Assalamualaikum semua. Hari ni Tengku Buta nak share dengan korang cara macam mana nak pakai Gold Nano CC Cream daripada Hansaki Nature. Okey, CC Cream ni ada SPF 30 PA++. So Tengku Butang suka sangat sebab bila dia pakai dekat muka rasa macam rata je. Ni kali ke berapa dah Tengku Butang nak try. Dia ada nano gold, mineral water, ada anti wrinkle. CC cream ni maksudnya color control cream. So kalau korang nak tahu kenapa color control cream, tengok ni ya. Dia berwarna putih dan bila korang sapu dia akan mengikut warna tona kulit korang. So korang jangan risau bila tengok dia punya tekstur dia warna putih, sebab bila korang dah ratakan, warna dia akan bekam ikut tona kulit kita, kan? So sekarang kita test kat muka pula. Dah siap. So okay, ini hasilnya. Tengku Butang dah menggunakan Nano CC Cream daripada Hansaki Nature. So ada perubahan apa-apa tak? Nampak kulit moist, glowing dan cerah, betul tak? Dan kulit rata je. So Tengku Butang syorkan sangat korang dapatkan Nano CC Cream daripada Hansaki Nature ni. Dia ada S plus recover tu. Yang penting ada nano gold, mineral water, anti wrinkle. So sikit lagi wrinkle-wrinkle ni hilang lah. Terima kasih Hansaki Nature.